YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Terima kasih kerana sudi bersama kami sekali lagi di channel Blaster Mania. Okay, so hari ini kita ada unbox lagi. Unbox modelnya consider agak istimewa lah juga, kerana sebelum ni kita memang tak buat model-model gas macam ni. Tetapi selepas MST, dan kita akan try lah buat lebih banyak produk-produk yang menggunakan gas. Walaupun ia sensitif di Malaysia, tetapi itulah evolusi gel blaster sekarang, yang di mana semuanya dah menggunakan gas. Kalau anda tak follow, anda akan ketinggalan. Sama ada anda nak ataupun tak nak saja. Alright, jom kita lihat model apa yang ada pada hari ini. Ni dia. Daripada brand Welltec. So brand Welltec kali ini kita membawakan model 1911. So kita tengok sikit kotak dia. Dia ada chrome sikit, dia bertulis M1 lah ni, M1. Welltec M1. Consider cantik kotak dia. Di belakang ni adalah dia punya keterangan sikit yang memang saya tak boleh nak baca. Tetapi apa pun, kita lihat apa yang ada di dalam. Alright, jom kita buka. Bukanya macam ni. Okay, first yang kita jumpa ada ini, consider instruction manual ataupun user manual lah ni. Alright, user manual dia agak berkualiti, tengok bersinar-sinar. Dia ada tulis gambar, dia tulis automatic pistol M1. So ini memang 1911 lah. Dia ada beberapa colour. So dia ada warna hitam, dia ada warna silver, ada warna biru. Tetapi yang ada kat sini warna silver. Okay, so kita tengok-tengok sikit dia punya user menu. Okay, consider dia ajar lah cara macam mana nak clock, nak masukkan gelbox, nak masukkan gas. Dan ni memang khas untuk jenis gelbox lah. Bukan BB, bukan manet, bukan apa-apa lah. Gelbox 7-8mm sahaja. Walaupun memang dia menggunakan gas, tetapi gas yang dicadangkan adalah gas R134A, iaitu yang khas digunakan oleh aircon, kompresor untuk kereta punya. Kalau anda nak masukkan gas lain, boleh. Tetapi kalau dia rosak ke apa, kuat sangat, itu adalah tanggungjawab anda sendiri. Alright. So dia ada lagi technical dia lah. Tengok, siap dia bermacam-macam lagi. Dia punya apa, certificate daripada China ni. Memang saya tak boleh nak baca lah apa benda yang ditulis di dalam ni sebab Mandarin. Tapi apa pun, saya rasa standard sajalah. Okay, jom kita lihat apa lagi yang ada dalam kotak yang ni ya. So dia ada bagi spring satu. Tak sure ni spring apa benda, maybe blowback ke, sebab takkanlah ada benda lain kan spring panjang macam ni. Ada spare part sikit, dia punya spare part. Ada gelbox, saya rasa ini Milky, tak ada brand. Ada satu speed loader. Loader ni untuk masukkan gelbox tu dengan lebih mudah lah. Dan hero kita pada hari ini, Welltec M1 ataupun 1911. Okay, kalau anda perhatikan, dia di sini ada satu kekosongan. Ini sebenarnya untuk letak mag lah. Magazine dia dah siap-siap letak dalam ni. Ini untuk mag. Kalau anda lihat dia punya teaser lah, ataupun gambar teaser, dia ada menyertakan gambar bersama dengan satu tank gas. Tetapi sebenarnya tak ada. Tidak bagi gas lah, anda kena dapatkan gas sendiri. Alright, jom kita lihat ni sedikit dulu lah. Kita letak tepi. Nampak tak?
Perasan di tangan agak berat, tetapi dia memang part atas-atas ni dia memang daripada plastik. Dia punya inner barrel daripada aluminium ataupun alloy, tapi dia punya outer ni consider outer lah ni. Daripada plastik, ini daripada plastik ataupun nak kata nylon lah, plastik macam murah sangat pula. Dia punya kepingan ni daripada nylon juga ataupun nak panggil plastik pun boleh lah. Okay. Semua ni daripada plastik lah ni ataupun nylon. Cuma yang dia punya screw daripada besi, dia punya trigger daripada besi, dia punya hammer ni daripada besi, side dia daripada besi juga. Dan interior dia, artinya dia punya mekanisme dalam tu memang daripada besi, alright. Dan mag dia memang daripada besi lah, berat. Alright, kita tukar angle, lepas tu kita tengok secara lebih detail lah. So okay, ni angle yang lain. Dan sekarang kita tengok secara lebih dekat lah dia punya detail. Alright, ada tulisan code MKIV series 70, government model 0.45 lah, automatic caliber. So dia macam ni lah. Warna ni silver. Okay, kalau anda nak tarik dia macam ni, boleh lihat bahagian dalam. Okay, tu tak boleh tarik macam ni, kena masukkan mag dulu baru boleh tarik. Ha, macam tu. Kalau nak release dia kat sini. Ha. So dia punya ni ada dia punya logo. Nampak? Ni besi ada macam karat-karat sikit, lebih menampakkan features dia. Dan model ni juga sama macam dengan MST TTI, artinya dia ada double safety. Artinya anda kena tekan ini sekali juga baru anda boleh shoot. So hammer dia dah tarik ke belakang. So kalau anda tekan trigger saja memang dia tak boleh nak tembak lah. Anda kena hold ni belakang sekali baru boleh tembak. Ha, nampak. Dan juga sama macam TTI juga, dia ada macam ni half. Ha, kalau half macam ni memang anda pegang macam ni dah tak boleh nak tembak, kena sampai ke bawah baru boleh. Dan juga safety dia di sini lah. Tolak ke atas, kiri kanan sama juga adalah safe. Kena turunkan safety baru boleh shoot. Alright. Sebelah sini. Okay, ini memang daripada plastik lah ataupun nylon lah. Ini pun sama, cuma yang trigger ni daripada besi. Dia punya mag release daripada besi. Lepas tu bahagian ni besi. Ini pun plastik, ini besi, besi. Bahagian dalam tu besi lah. So yang dia punya end point ni memang besi. So kalau anda nak adjustkan ketinggian dia, anda cuma putarkan screw yang ni. So dia akan naik lah lebih ke atas. Dan kalau anda nak terbagi lebih cantik, anda kena warnakan lah bahagian yang ini supaya lebih senang lah anda nak aim tu. Okay, jom kita lihat mag dia pula. Alright, mag dia di sini. Bahagian bawah anda boleh masukkan gas. Dan kepingan ini boleh dikeluarkan kalau anda cucuk bahagian yang ni. Dan anda boleh keluarkan yang ni untuk maintenance. Ini dia punya valve. Dan spring dia memang sama. Anda kena turunkan spring. Lepas tu anda kena hold dengan tangan. Baru masukkan gearbox di sini. Around dalam belasan biji lah boleh masuk di sini ya. Okay, sebelum itu kita timbang sikit. Kita tengok ke dia punya beratnya berapa. Alright, ni sekali dengan mag lah. Jumlah berat dia 757, around lebih kurang macam Kublai P1. Tak adalah seberat macam MST yang 900 gram lebih kan. Itu pun belum lagi dengan dia punya metal sliding. Kalau dengan metal sliding memang lebih daripada sekilo lah. Alright, 757 lah. Dan kalau nak tahu saiz dia besar mana, memang consider lebar sikit lah dia punya grip. Memang perasan di tangan okey, ada berat juga, sedap. Cuma dia plastik-plastik sikit lah. Rasa macam dah bahagian berat dia tertumpu kat bahagian grip ni. Atas ni macam ringan sikit. Maybe anda boleh tambah lah dia punya torchlight ke yang berat sikit, supaya balance dia lebih kepada keseluruhan ni. Okay, dia punya panjangnya berapa? Ni memang consider 1 to 1 lah juga dia punya size ni.
dalam, kalau sampai di sini 19 cm, kalau sampai di ni belakang ni saya panggil echo lah, 22 cm. Kalau macam ini dapat dalam 15 cm. Okey, saya tak tahu benda real macam mana, tapi kalau anda tahu, anda bandingkanlah dia dengan size benda real ya. Alright, so masuk gasnya di sini. So gas yang dicadangkan adalah gas 134A. Hari itu nak test FPS MST dah habis gasnya, ni gas yang baru. So cara masuk dia memang daripada belakang, bontot. So cucuk saja. Alright, dalam 5 ke 8 saat lah. Sebelum masukkan jawbo, kita try tembak-tembak lah ha. Nanti kita masukkan jawbo, kita try dengan FPS pula. So okay, okay, release dulu. Okay, tengok ah. Sebab tak ada jawbo lah, so dia tendang macam ni. Kena tekan yang ni ha. Ah, rasanya tangan best. Ah, memang best. Okey. So sekarang kita masukkan jawbo, dan selepas yang tu kita bagi close up dan kita test FPS lah. Kali ni takkan tertinggal lagi, gas baru ni banyak. Okey, masukkan jawbo, anda kena turunkan spring yang ni, dan nampak tak di sini ada lekuk yang lebih besar, di sinilah tempatnya masukkan jawbo. So saya gunakan speed loader yang ni, kalau anda tekan dia akan turunlah jawbo tu, nampak? Ha, macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Macam ni lah, dah consider macam boleh masuk lagi kot, tapi saya try push lah. Ha, tak boleh banyak sangat. Oh, pecah satu nampak. Orang-orang macam ni lah, dalam 2-13 biji lah. Okay, so selepas close up, kita pergi kepada FPS testing. Okey, kita dah sampai dan sekarang kita akan menggunakan jawbo 7 ke 8 mm. Yang ini adalah brand Miyuki daripada kami sendiri, Blaster Mania, iaitu Meteo Samurai ya, yang merupakan Miyuki spec yang paling bagus lah. Dan sekarang kita panggil Mr. Ace. Okey, chrono kami dah ready. Dan ni ya, dia memang jawbo lah, bukan benda lain lah, ni jawbo lah. Okay, alright, jom kita mulakan sekarang. Sekarang kosong 166 181 tak keluar 181 164 222 ui 201 172 177 160 172. Ini adalah tembakan yang ke-10. Ada lagi ke tak? Ada lagi 109. Okey, itu rasa entah kenapa pecah ke apa, last dah tak ada dah. A few moments later. Okay guys, so kita dah tengok FPS testing yang dia ni boleh dapat around dalam 178 FPS. So ada juga tembakan yang mencapai 200. So saya rasa itu bergantung kepada pressure gas tu lah. Kalau gas tu anda tembak banyak kali, dia akan slow, dia akan lemah sikit. Ataupun mungkin saya pump tak cukup gas dalam ni, so dia macam lemah sikit lah. Boleh, tapi boleh capai juga dalam 200 lah. Maybe anda kena baguskan dia punya air seal, tightkan dia, so akan dapat
FPS around dalam 200 lah untuk jenis blaster handgun. So memang consider best lah juga. Okay, boleh dapat 170, 180 ke 200. Memang menarik lah. Ada perasaan di tangan, cuma dia lebih banyak bahagian plastik. Tetapi saya rasa ni boleh upgrade kot selepas ini. Cuma itulah kelemahan dia, sebab banyak sangat plastiknya. Macam tak berapa real sangat lah, dia fake sikit. Ataupun maybe anda dapatkan model yang hitam ataupun yang ni, dan dispraykan lah dengan matte black supaya nampak lebih cantik. Alright, kepada sesiapa yang berminat untuk dapatkan Welltech yang ni, bolehlah try. Usahakan di bahagian description. Di bahagian description lah, di bawah video yang ni ya. Dan kalau anda nak, memang model ni cuma boleh dapat dengan cara pre-order. Cuba tengok-tengokkan lah detail pre-order tu di bahagian website kami. So, kalau anda memang berminat, anda kena buat pre-order lah. Pre-order anda memerlukan masa sebulan, artinya masa menunggu tu sebulan untuk kami mendapatkannya kepada anda. Alright, so rating kalau nak bandingkan dengan MST, dia dah kekurangan detail dan juga kekurangan bahagian besi-besi sikit lah. So kalau untuk jenis gas ataupun handgun blaster, jenis gas yang ni saya bagi 7.5 markah lah. Perasaan di tangan memang consider okay, cuma itulah plastiknya banyak sikit. Tetapi apapun memang dia lain model berbanding dengan MST, sebab MST tu Combat Master kan. Kalau anda memang berminat dengan jenis-jenis pistol blaster macam ni, so anda try lah kumpulkan sebanyak mungkin. Ada lebih banyak lagi model akan datang yang memang kebanyakannya gas, sebab sekarang China banyak mengeluarkan jenis-jenis handgun jenis gas lah. So kita akan try dapatkan lebih banyak model dan untuk tatapan ataupun review anda semualah. Tak beli tak apa. Kalau anda risau, anda takut, jangan dapatkan model-model seperti yang ni kerana ia sangat sensitif. Tetapi kalau sekadar nak tengok, support-supportkanlah channel kami di Blaster Mania ini ya. Alright, sekali lagi terima kasih banyak-banyak, terima kasih banyak-banyak kepada anda kerana terus menyokong kami. Dan saya, Sean dari Blaster Mania, memang bergembira lah atas sokongan anda semua. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean dari Blaster Mania. Bye-bye.